Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Datuk yang Datuk ini pertua saya mulakan dengan ayat al-Quran dalam surah al-Baqarah ayat 188. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al litaakulu fariqan min amwalin nasi bil ithmi wa antum ta'lamun ta jangan kamu makan harta dari kalangan kamu dengan secara batil dan jangan kamu hulurkan harta kamu yakni dengan memberikan rasuah kepada hakim-hakim kerana kamu hendak memakan yakni mengambil sebahagian daripada harta manusia dengan berbuat dosa padahal kamu mengetahui salahnya Datuk Ibu Pertua menyentuh tentang berkenaan dengan barah rasuah boleh dikatakan semua dari kalangan pembahas-pembahas yang lalu membicarakan berkenaan dengan soal rasuah yang sudah menjadi barah bualan daripada parlimen rakyat yakni di kedai kopi sehinggalah kepada parlimen Malaysia di tempat kita maka dengan sebab itu kita perlu tangani kerana ia melibatkan soal keselamatan negara melibatkan soal berkenaan dengan pembinaan negara kita cermelang nanti akan terbantut. Seandainya perkara ini kita tidak ubat dan kita tidak tekuni dengan baik. Menurut laporan indeks persepsi rasuah 2016, Malaysia berada di kedudukan 55 daripada 176 negara berbanding dengan tahun lepas kedudukan dia 54 maka terdapat beberapa kes-kes yang berprofil tinggi yang pernah disiasat oleh SPRM antaranya ialah berkenaan kes Jabatan Air Sabah Tekun Berakyat JKR Tabung Haji di BKL dan terbaru melibatkan pula anak kepada seorang esko di sebuah kerajaan negeri. Namun apa yang penting ialah kerana kita cukup simpati dan tahniah kepada pegawai-pegawai SPRM yang bekerja dengan bertungkus lumus secara profesional kadang-kadang mereka terpaksa meninggalkan anak isteri mereka kadang-kadang terpaksa menggadai nyawa dalam siasatan terhadap beberapa kes-kes kadang-kadang memakan masa berbulan-bulan maka itulah pengorbanan yang dilakukan oleh pihak pegawai-pegawai SPRM di negara kita Namun begitu Perlu diingat Ada beberapa kes Yang berpropay tinggi Yang pernah ditutup Digugur Daripada pentuduhan ataupun Diampunkan Contohnya seperti mana kes Eritia, Kasitah Gadam NFC Dan ini semuanya Memberikan kadang-kadang Rasa simpati saya Terhadap pegawai-pegawai SPRM. Menurut transpirasi International Malaysia menggesa SPRM juga mengguru ahli-ahli politik. Susulan apabila berlakunya tangkapan terhadap kes-kes yang berprofil tinggi yang melibatkan dari kalangan pegawai-pegawai ataupun penjawat-penjawat awam tempoh lalu kerana menurut statistik SPRM daripada tahun daripada pada tahun 2015 yang ditahan pada tahun 670 hanya dua ahli politik saja yang ditangkap dan setakat Oktober 2016 pula terdapat dua kes kerana menurut tinjauan barometer rasuah Malaysia pada tahun 2014 menunjukkan bagaimana dia telah meletakkan tentang hierarki yang mereka terdedah dengan soal rasuah ini ialah pertamanya ialah parti politik polis dan juga penjawat awam maka sebab itu presiden pertubuhan transpirasi antara bangsa Malaysia TIM Datuk Akbar Satar dia menyebut dia kata akibat daripada ketiadaan kuasa pendakwa yang ada kepada SPRM kadang-kadang masyarakat awam menuduh kononnya berlakunya tangkapan terpilih sahaja sedangkan kuasa pendakwaan tidak ada kepada SPRM kerana ia masih terletak di bawah kuasa peguam negara dalam perlembagaan perkara 143 kurungan Tiga Datuk yang dipertua Kerajaan pula perlu meyakinkan masyarakat antarabangsa Khususnya dan pelabur-pelabur dalam negara Oleh itu masalah integriti Mesti ditekankan Dan dipamerkan Oleh itu soal moral Kejujuran Kepimpinan dan gaya hidup dan sebagainya perlu diambil perhatian oleh kita semua terutamanya mereka yang mempunyai kuasa yang perlu diambil kira di dalam segala tindakan-tindakan yang boleh meyakinkan terutama dari kalangan mereka yang nak datang berniaga dan melabur di negara kita maka dengan sebab itu Memilih dan melantik pemimpin-pemimpin Yang adil dan baik Untuk jawatan-jawatan utama Dalam soal eksekutif Kabinetnya Menteri Besar ESCO-nya Perdana Menterinya Pengurusi GLC dan sebagainya Biarlah kita mengharapkan supaya Penekanan dalam soal integriti ini Satu perkara yang amat penting Maka dengan sebab itu kita melihat dalam institusi yang ada di dalam Islam wujudnya hisbah untuk mengawal selia bukan sahaja terhadap hasil dan perbelanjaan bahkan juga tata kelola dalam urusan menguruskan negara juga akan dihisbah dan diperhatikan oleh golongan ini datuk yang dipertua kebebasan institusi dan polisi maka tiada tolak ansur artinya ialah zero tolerance terhadap rasuah dengan memberikan kebebasan kepada SPRM dan peguam negara untuk menyiasat dan mendakwa pesalah rasuah tanpa mengira pangkat dan darjat ini satu perkara yang penting kerana kita nak lihat Negara kita ini Ialah negara kita bersama Negara yang kita bina Negara inilah negara yang kita cinta Oleh itu Setiap mereka yang Memegang jawatan Terutama di peringkat eksekutif Sama ada di peringkat kabinet Ataupun esko Di negeri-negeri Wajar menunjukkan Teladan Dalam perbelanjaan hemah Supaya dapat menyedari tentang denyut nadi rakyat yang berada di bawah sana. Datuk Pertua, yang dipertua, yang kedua keduanya isu berkenaan dengan isu ancaman kedaulatan. Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menyebut dalam surah Al-Anfal ayat 60, "Wa'idu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khail turhibu nabihi 'aduwallahi wa 'aduwakum." Siaplah untuk menghadapi mereka kekuatan apa saja Yang kamu sanggupi Dari kuda-kuda yang tambat untuk berperang Dengan persiapan itu Kamu menggentarkan musuh-musuh Allah Musuh kamu Dan juga orang-orang selain daripada mereka Yang kamu tidak mengetahui Malaysia sebelumnya kita telah pun bersungguh-sungguh Untuk menyertai TPPA Walaupun dibantah oleh banyak pihak atas faktor pertemuan geopolitik berbanding manfaat ekonomi yang minima. Terkini Amerika sebagai broker yang besar dalam TPPA ini telah pun menarik diri daripada TPPA sejurus kemenangan Presiden Trump. Maka kita sekarang ini telah pun berubah alih juga untuk diserahkan projek-projek kita yang dikenalikan oleh syarikat-syarikat daripada tanah besar China sana Walaubagaimanapun perlu diambil ingatan dalam soal ini bukan saja kita melihat dari sisi ekonomi malahan kita juga kena lihat dari segi geopolitik risiko pertembungan antara China dan Amerika konflik pertindahan-pertindahan wilayah di laut China seperti yang saya sebutkan tadi juga di China Selatan yang melibatkan tuntutan Malaysia Brunei Filipina Vietnam China terhadap kepulauan Spratly bakal menggugat kestabilan dan juga merosakkan diplomatik di rantau ini China kita lihat sebagai agresif dalam tuntutan wilayah tersebut dan Amerika pula kita sudah tahu mencampuri urusan ketenteraan dan ini meletakkan negara kita ini berada di dalam keadaan yang sebuah salah maka dengan sebab itu pada kita ialah kita menolak soal campur tangan asing dalam isu ini termasuklah yang sekarang berlaku hari ini berkenaan dengan kes yang melibatkan dengan Korea Utara pada hari ini kita sebagai rakyat Malaysia kena meletakkan bahawasanya soal kepentingan negara itu mengatasi segala-galanya oleh itu pada kita ialah kita tidak nak soal campur tangan asing mengambil alih di dalam soal pertarungan ataupun pergaduhan antara kita dengan Korea Utara pada hari ini kita tidak mahu sejarah apabila campur tangan daripada kuasa asing Selepas itu kita lihat negara ini akan menjadi padang jarak, padang tukukur. Iraq telah pun membuktikan, Libya telah membuktikan. Maka dengan sebab itu kita tidak akan restu dalam soal untuk campur tangan dalam urusan politik negara kita. Biarlah negara kita yang selesaikan sendiri. Maka kita mengharapkan supaya penyelesaian ini penyelesaian yang menggunakan secara kaedah diplomatik. Muajihah silmiah Inilah yang kita hendak Bukan kuasa tentera yang kita mahu Maka kita harapkan juga Korea Utara menghormati Berkenaan dengan kedalatan yang ada kepada negara kita Malaysia Datuk ini Pertua Kepentingan Malaysia wajar dilindungi dalam masyarakat Secara masyarakat madani di peringkat global maka sebab itu agenda memperkasakan ASEAN dalam konsep santu rantau OIC satu ummah dan nam sebagai satu kemanusiaan tanpa bermusuh dengan sesiapa dan kita tidak berpihak dengan sesiapa mengelak daripada terlalu bergantung dengan sebuah negara untuk menarik pelaburan ini merupakan satu perkara yang tidak baik Dato' ini Pertua Maka dengan sebab itu Ketika banyak projek-projek yang dianugerahkan Kepada negara China Maka jangan kita lupa pula Kontraktor-kontraktor tempatan Jangan kita lupa Walaupun saya bukan kontraktor Walaupun saya bukan usahawan Saya tidak pandai Tetapi itulah yang sampai kepada saya melalui rakan-rakan niaga kontraktor-kontraktor mengharapkan supaya janganlah lupa pula kebolehan, kewibawaan kontraktor-kontraktor tempatan untuk sama-sama membangunkan projek-projek mega yang ada di dalam negara ini seperti mana pembangunan bandar Malaysia, ECRL dan HSR dan juga pembangunan Bandar Iskandar Jangan lupa kerana seperti mana kerja reka bentuk kejuruteraan kerja-kerja kontrak kerja-kerja tanah kerja-kerja pengubah-pengubahan infrastruktur sedia seperti mana baik kabel terutama di bandar-bandar besar jambatan kotas, depot kerja peparitan bekalan elektrik dan air bersih kita harapkan supaya yang ini diberikan kepada kontraktor-kontraktor tempatan. Akana mereka ada kebolehan takkanlah tidak boleh langsung kita tak ada kontraktor-kontraktor tempatan yang memang ada kebolehan mempunyai skill yang tinggi dalam perkara ini tiba-tiba kita serahkan kepada orang luar. Apa makna kita bercakap tentang projek mega? Apa makna kita bercakap tentang projek-projek gergasi? Apa makna kita bercakap tentang pelabur-pelabur besar datang ke negara kita sedangkan kontraktor-kontraktor tempatan hanyalah kalau makan kuah boleh tahan lagi takut hanyalah isap tulang saja. Maka sebab itu kita harapkan perkara-perkara seperti begini ya, tidak berlaku ya, dalam perkara-perkara yang membabitkan soal hal-hal yang berkaitan dengan pembelaan untuk peniaga-peniaga ataupun kontraktor-kontraktor tempatan Datuk Yang Dipertua berkenaan dengan soal hal yang berkaitan dengan soal kelembapan ekonomi dan semuanya di kalangan kita amat terasa kerana pertumbuhan ekonomi 2017 diunjurkan antara 4% hingga 4.5% inflasi terus menjalar 2 hingga 3 peratus Pengangguran semakin menular Iaitu 3.5 peratus Dan ringgit kita pula hilang kadarnya Sehingga akan lebih Sekarang ini saya rasa dah hampir dekat dengan 4.8 4 ringgit 80 sen Rakyat juga berhadapan dengan situasi ekonomi yang sangat mencabar. Kesan daripada Kenaikan cukai Terutamanya kita lihat daripada GST Dan kenaikan harga yang Perlu dibayar Menyebabkan ha, tabungan Semakin sukar Dan utang isi rumah Kian melebar kepada 88% Kerajaan dijangka menanggung Defisit fiskal ha, Berjumlah 40.3% Ataupun 3% daripada KDNK meneruskan rekod deposit berturut-turut sejak daripada tahun 1998 walaupun kita tahu kutipan GST meningkat dari setahun ke setahun pada tahun 2017 sebanyak 40 bilion berbanding dengan tahun 2016 sebanyak 38.5 bilion hutang kerajaan persekutuan Sehingga Jun 2016 berada pada paras 655.7 bilion Yakni 53.2% daripada KDNK Datuk Indah Pertua Maka suasana-suasana beginilah Yang pada kita amat mengerikan Terutama kita dari kalangan rakyat-rakyat yang berada di peringkat bawahan kerana mereka adalah merupakan orang yang amat terasa sangat Begitu juga kesan daripada sini kita lihat Bagaimana terdapat 22,581 belia Yang berumur 25 hingga 34 tahun Telah pun diisytiharkan bankrupt Iaitu daripada tahun 2012 hingga September 2016 mereka yang Bankrupt ini Seramai yang terlibat dengan Pinjaman beli kenderaan Seramai 26,801 orang Ini bukan beli, ini semua ya. Pinjaman peribadi 22,153 orang Pinjaman perumahan 18,819 kes Pinjaman sosial 5,320 orang dan pinjaman korporat sebanyak 2910. Datuk Ini Pertua, sebab itu semua rakyat merungut mengenai harga barang keperluan hari ini meningkat naik. Sebab itu kita bercakap hari ini ialah apa sebab berlakunya keadaan ini. Terutamanya dalam soal Barang-barang keperluan harian Pelik Kita ni Negara kita ini Dikelingi laut Tetapi ikan kembung Sekilo sampai 22 ringgit Bukan kita cakap soalikan bawal Bukan kita cakap Soalikan jenaha Bukan kita cakap soal udang Atau sotong yang besar Tetapi ini ialah makanan Yang kita anggap ini makanan orang-orang biasa dari kalangan rakyat kita pada hari ini. Tanah subur. Tapi kita import makanan setahun 22 bilion. Ruput menghijau. Tetapi kita import lembu daripada Thailand dan juga daripada Kemboja. Kadang-kadang terutamanya pada hari perayaan Lembu mencecah sehinggakan 4 hingga 5 ribu seekor Daging beku kita import daripada India Sedangkan kalau kita lihat Holland Negeri dia sebesar negeri Pahang saja Tetapi mampu untuk menjadi pengeksport bahan tenusu terbesar di dunia Inilah yang menjadi fikiran saya duk fikir kenapa jadi macam ni. Penduduk kita hanyalah 30 juta saja. Harga makanan kita meningkat Kerana kita terpaksa Bergantung dengan negara luar Artinya berapa banyak Berlakunya Pengaliran uang keluar Akhirnya imbangan dagang kita menjadi tempang Dan ia memberi kesan kepada tukaran uang Dengan negara luar Begitu juga makanan ruji beras. Ini kita tak cakap soal berkenaan dengan soal dengan izin food security. Yaitu makanan ini kita mesti anggap sebagai satu bahan keselamatan. Biarlah kadang-kadang susah macam mana pun sekurang-kurangnya kita nak supaya makanan kita ni cukup. Hari ini kita bergantung harap dengan negara-negara luar di sana. Mintalah luar Bukit Kantas. Okay, sila. Terima kasih. Ya, sila. Uh, saya tertarik dengan apa yang dibahaskan oleh yang berhormat. Isu tentang kos hidup rakyat yang semakin menekan. Rata-rata di kawasan luar bandar sekarang. Untuk mendapat sekilo ikan temenung atau ikan kembung memerlukan empat ataupun lima kilo uh, getah bagus tarah dapat beli sekilo ikan. Begitu juga kita lihat dengan kenaikan harga minyak yang menambah lagi beban rakyat sehingga ada rakyat yang menyebut mintalah supaya kerajaan turunkan minyak, eh? turunkan harga barang, biarlah kami ataupun buat apa khur, apa hapuskan GST supaya biarlah kami tak dapat brim asalkan kami dapat harga barang yang murah. Jadi apa pandangan yang hormat? Eh? Negara kita pengeluar minyak tapi kita rakyat menanggung kos minyak yang mahal. Begitu juga apa yang disebut yang hormat tadi. Jadi apa sebenarnya masalah yang berlaku dalam negara kita? Minta pandangan. Terima kasih. Selamat panjang masuk sebahagian daripada ucapan saya. Maka dengan sebab itu saya apabila satu hari bulan baru ni minyak diesel naik di mesin. RON 95 tak naik. Memang kalau kita tengok dari segi umumnya baiklah pasal orang biasa pakai petrol. Sedangkan apabila diesel ni naik dia akan memberikan kesan kepada harga barang. Peniaga ni dia tak akan tanggung Dia akan serapkan Barang itu ke dalam Harga barang itu kepada pengguna Maka akhirnya Yang Menjadi orang yang terakhir ialah Orang yang menerima Yang terdiri daripada orang-orang biasa ni tadi. Yes, putih. Okay. Saya tolong. Terima kasih ya, Muhammad Pergi Kantang. Saya tadi, saya amat setuju dengan pandangan uh, Puri Kantang. Saya dengar tadi bahkan saya cakap banyak dengan TN50. Kalau keadaan inflasi dan kenaikan uh, harga dan uh, isu ekonomi kita ini uh, semakin uh, uh, melarut, jadi adakah harapan sampai 2050 dan uh, apakah ini amat perlu bagi kita ini untuk tumbangkan barisan nasional supaya bawa harapan kepada negara kita? itu sudah pastilah. Ha. Sudah pasti. Maka maka dengan sebab itu Bukit dalam gantang. soal yang kita sebut tadi, Bukit, Bukit walaupun kita sebut tadi pertumbuhan ekonomi, pelabur datang, sudah pasti apa tu? STI <laughs> <Asif>, tumpangkan BN. <laughs> Masuk di dalam sebahagian daripada ucapan saya. Okey. Okey. Apa jadi, sudah jadi? Tadi Negara kita. Makan tengah hari baru bincang <laughs> <laughs> Apa sudah jadi dengan Kita saya sebut tadi Terutamanya kita berkenaan dengan Makanan ruji beras kita Walaupun Ada hasrat kerajaan untuk mencapai Tahap saraan diri SSL Beras tempatan yang akan kita sasarkan Sebanyak 85% Menjelang tahun 2020 Persoalannya apa usaha yang kerajaan lakukan pada hari ini? Sekarang terdapat 120 ribu hektar tanah terbiar. 120 ribu hektar tanah terbiar. Apakah kerajaan telah pun mencari pakar-pakar untuk memastikan supaya tanah-tanah ini digunakan terutamanya untuk tanaman padi di negara ini. Maka kita faham makanan ruji di Malaysia ni ialah padi. Ha? Karena orang Malaysia ni termasuklah sama ada Melayu ke Cina ke India ke Dia boleh tahan tak makan nasi ni sekat 4 hari ya. Dia boleh makan roti Masuk hari kelima Masuk hari kelima kita tengok mata dia dia Orang panggil apa Terdah binau mata Tak nampak lagi ya? Maka sebab itu cukuplah Dasar capung tangan politik Dan utamakan kroni dihentikan untuk survival industri makanan Berikan kepada orang yang ahlinya Kita melihat bagaimana isu NFC Iaitu untuk ternak 250 juta Memberikan pengajaran kepada kita Pertubuhan peladang seperti mana nafas Persatuan nelayan nikmat Biarlah diurus dengan profesional Perlu burta warna Merentasi blok politik Uruskanlah secara profesional Maka Kerajaan perlu melihat kepada projek pertanian dan permakanan yang diberi peruntukan supaya tidak lagi gagal. Pak Ng gantang. gantang. Sini. Boleh. Sikit saja. Boleh tak Pak Ng gantang tolong juga tanya kepada menteri apa sudah jadi dengan program My Beras yang yang dicarangkan oleh kerajaan untuk membantu golongan miskin tetapi projek itu tidak terangkat dan kenapa ia tidak tidak dilaksanakan oleh kerajaan. Boleh. Terima kasih. Eh terima kasih dan kita harapkan supaya menteri dapat menjawab eh, sebab apa program My Bras itu terhenti, tak dibuat eh. Datuk yang dipertua iaitu berkenaan dengan hal yang berkaitan dengan soal gejala sosial yang berlaku di kalangan belia negara ini amat membimbangkan maka dengan sebab itu, seperti mana kes dadah 26,668 penagih dadah pada tahun 2015 Puratanya 70 tangkapan sehari ha, Kalau kita tengok statistik yang dapat pada, pada pertanyaan saya pada hari ini Tahun 2016 penagih dadah sebanyak 30,847 orang ha, Meningkat dari semasa ke semasa Begitu juga cerai 92,678 pasangan seluruh negara Bercerai dalam tempoh 2012 hingga 2014 Purata dia 156 perceraian sehari Buang bayi 78 kes pembuangan bayi Dilaporkan Januari Ogos Januari hingga Ogos tahun 2016 Puratanya 10 kes sebulan Disiplin pelajar 13,359 pelajar terlibat kes disiplin Berat pada tahun 2014 dan kes buli 2,968 kes buli dilaporkan dalam tahun 2015 yakni puratanya 250 kes sebulan. Maka dengan sebab itu membentuk persapah dan dasar pendidikan negara yang holistik bagi melahirkan insan yang saleh dan masyarakat yang bertamadun tinggi perlu dibentuk. Apa makna kita melihat kalau dalam keadaan yang kita tengok ianya tidak memberikan apa-apa perkara yang bolehkan kita maka datuk ini pertua begitulah juga dalam soal untuk disiplin ini saya tak sempat urut huraikan panjang mungkin akan dibahaskan oleh orang lain iaitu soal untuk kita nak memperkasakan berkenaan dengan mahkamah syariah sekurang-kurangnya bukan semuanya sekurang-kurangnya untuk menyelesaikan permasalahan yang berlaku berkenaan dengan RUU 355 ini Semuanya untuk kebaikan kepada kita bersama Membentuk masyarakat madani Membentuk masyarakat yang berakhlak Bermoral dan juga berintegriti Terima kasih kepada Datuk Yang dipertua Aku lukau lihaza wa astagfirullahalazim liwalakum Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh